Selamat pagi dan salam sejahtera. Terima kasih Cikgu ucapkan. Pada pagi hari ini Cikgu ada sedikit kesempatan untuk buat video modul 5 bab ledger. Mari kita lihat apakah modul 5 bab ledger ini. Baiklah, pertama sekali ledger ialah suatu buku akaun yang merekodkan pelbagai jenis urus niaga, ya. Bagi ledger terbahagi kepada dua, ya, yaitu ledger am dan juga ledger khas. Di dalam ledger khas pula dia terdiri daripada dua, ya, yaitu akaun belum terima dan akaun belum bayar. So, maksudnya ialah kita ada 3 ledger, ya. 3 ledger. Yang pertama ledger am, yang kedua ialah akaun belum terima dan juga akaun belum bayar, ya. Di dalam ledger khas ini ada 2 jenis ledger di dalam, ya. Namanya ledger akaun belum terima dan belum bayar. Selain itu, nama lain bagi akaun belum terima ialah ini, ya, ledger jualan, dan nama lain untuk akaun belum bayar ialah ledger belian, ya. So, kita teruskan video ini ke contoh 6, ya. Contoh 6 berada di muka surat 160. Oke, mari kita lihat. Oke, muka surat 160, ya. Surat 160, buku teks tingkatan 4, ya. Cikgu akan gunakan contoh ini. Oke, cikgu akan gunakan contoh ini, contoh 6 ini di dalam video kita ini, ya kelas. Ini contoh 6 ini. Oke, kelas, contoh 6 ini, ya, semua contoh 6 ini jurnal am. Oke, jurnal belian, lagi pulangan belian. Oke, terusnya jualan dan pulangan jualan. Seterusnya buku tunai. Seterusnya buku tunai runcit, ya. Semua ini cikgu sudah buat salinan ke dalam Excel, ya. Excel ini yang cikgu tunjukkan ini. Oke, sama, ya. Maklumat ini cikgu perolehi dari maklumat dari jurnal am ini. Oke, jurnal belian, jurnal pulangan belian, jualan dan pulangan jualan ini, serta buku tunai dan buku tunai runcit ini. Semua ini saya ambil daripada ini, ya, muka surat 160. Oke, kelas. Seterusnya kita akan lihat di bagian ini, ya, ruangan folio. Oke, ruangan folio ini adalah kalau di Excel cikgu, ya, di dalam Excel cikgu ini contohnya macam, ini cikgu kosongkan, ya. Ini ruangan folio ini cikgu kosongkan. Ya.
dengan buku teks ini dia sudah sedia. Jadi inilah tugas kita sebenarnya untuk mengisi setiap ruang-ruang folio ini ya. Kita akan buat latihan ini untuk mengisi ruangan-ruangan folio ini ya. Tugasan kita ialah memindahkan catatan pertama ke ledger ya. Ini tugasan kita. Oke. Semasa kita memindahkan jadi buku catatan pertama ke ledger, kita akan melibatkan ruangan folio ini ya. Oke, tanpa membuang masa, Cikgu akan mulakan tugasan kita. Mari kita lihat di dalam Excel yang kosong ini. Oke, yang pertama sekali ialah kita harus memindahkan ini ya. Oke kelas, jadi kalau kita lihat di buku teks, ini dipindahkan ke BT6 ya. Ini 30.000 ini BT6 ditulis di sana. Maka mari kita lihat BT6 itu di mana. Itu ialah buku tunai ya. Buku tunai ruangan ini ya kelas. Ini BT6, ini buku tunai ya. Jadi angka 30.000 tadi telah dipindahkan ke sini ya. Ini nah. So Cikgu akan isi ruangan folio ini ya dengan perkataan ini JE1 ya. JE1 30.000 ini diperolehi daripada jurnal AM JE1 muka surat 1 ini ya. So ruangan folio ini juga akan tulis BT6. Kenapa dia BT6? Sebab dia kita pindahkan ke buku tunai muka surat 6 ya. Buku tunai muka surat 6. Buku tunai muka surat 6. Oke. Begitu. Mari kita rujuk buku teks. Adakah sama dengan apa yang Cikgu buat tadi? Ini 30.000 BT6. Mari kita lihat buku tunai. Ya. Jadi dia samalah ya. Sama dengan ini. Ini bagi 30.000 ya. 6. Oke, kita teruskan lagi. Baiklah kelas, account yang akan kita record seterusnya ialah account modal ya. 34.250. Kalau kita lihat di sini di ruangan folio, account modal akan dipindahkan ke LE1. LE1 bermaksud ledger AM muka surat 1 ya. So, kita akan buat satu account yang dipanggil ledger AM ya. Ini ledger AM. Account modal LE1. So Cikgu akan buat begitu di dalam Excel Cikgu ya. Di dalam Excel Cikgu sudah menyediakan ada 3 jenis di sini, ledger AM, ledger belian, dan ledger jualan ya. Cikgu ada buat 3 jenis di sini ya. Ledger AM, ledger belian, dan ledger jualan.
So, account yang pertama juga akan buat di sini adalah account modal ya. Account modal kita tulis ini LE 1 ataupun muka surat 1 ya. So, kita rujuk di buku seperti ini. Oke. Nah, kalau kita lihat di sini ini ya 34250 tadi. Mari kita ulang balik ke atas ya. Oke, ini oke, ini 34250 akan ditulis di ledger ledger modal ini ya, ini di sini. Oke, oleh itu Cikgu pun akan record juga di tempat Cikgu di sini 34250 ya. Ruangan folio sini Cikgu akan tulis JE1. JE1 ini ya, JE1 ini merujuk kepada asal maklumat ini ya. Maklumat ini berasal daripada ini ya. Oke, maklumat ini berasal daripada ini ya, buku catatan pertama, yaitu ini jurnal am tadi ya. Ini modal bahagian kredit, ini bahagian kredit ya. Oke, ini 34.250. Maka di ruangan folio ya, ruangan folio ini ruangan folio juga akan tulis LE1 ya, LE1 sama macam di buku ditulis. Kita lihat, oke, ini ya, ini oke. Seperti itulah yang Cikgu tulis di tempat Cikgu ini. Oke, baiklah, seterusnya ialah kita akan memindahkan ini ya, urus niaga. Yang seterusnya ialah perabot. Perabot 5.000. Oke, Cikgu akan biarkan dahulu ruangan butir ini kosong. Folio ini kosong. Oke, kita akan pindahkan kemana 5.000 ini? Kita ada 3 pilihan di sini, sama ada ledger am, ledger belian ataupun ledger jualan ya. Oke, mari kita rujuk buku teks, mana yang paling sesuai ya, yang paling sesuai. Oke, ini ya, mari kita lihat. Oke, padam dahulu. Oke, ledger ada 3 jenis ya, 2 jenis, ledger am, ledger khas. Tetapi di dalam ledger khas ada 2 jenis lagi, yaitu ledger account belum terima, account belum bayar, ataupun dipanggil ledger jualan ataupun ledger belian ya. So, sebab itulah Cikgu sediakan di dalam Excel Cikgu ini. Oke, ada 3 jenis di sini ya. Ini ya, Cikgu tunjuk ledger am, ledger belian, ledger jualan ya. Oke, so mari kita lihat tadi apa yang sesuai untuk perabot. Oke, kalau kita lihat di sini ledger am dia beritahu di sini merekod semua kecuali ya account belum terima dan account belum bayar ya. Jadi di sini kita ada account belum terima, account belum bayar ya. So, kita harus tahu apa ini belum terima. Belum terima ialah
ledger yang akan merekodkan jualan barang niaga secara kredit. Oke, belum bayar pula ledger yang akan merekodkan belian barang niaga secara kredit. Oleh itu, perabot bukanlah jualan barang niaga kredit ataupun belian kredit. So, cikgu berpendapat bahwa perabot tadi harus direkod di ledger am, ya, ledger am. Maka cikgu akan rekod di ledger am. Oke, perabot ke ledger am. Kalau kita lihat di sini baru satu ledger, maka kita akan bina lagi satu ledger, dipanggil ledger account perabot. Oke, maka ini ialah LE yang kedua, ya. LE yang satu ialah modal. Oke, LE yang kedua ialah perabot, ya. Oke, juga akan padam ini. Oke, mari kita lihat. Ya, perabot 5.000 ruangan debit, ya. Ini ruangan debit ini 5.000. Maka di ledger juga akan tulis di ruangan ini 5.000. Oke, ruangan folio. Ruangan folio juga dapat 5.000 ini dari JE1, ya. Oke. So, ini ialah September 1 baki, ya. Baki. Oke. Dan kita akan update ke sini. Perabot ini telah dihantar ke LE2, ya. Mari kita rujuk buku teks sama ada sama ataupun tidak, ya. Jawaban kita muka surat 160. Oke, muka surat 160, ya. Ini dia. Oke, contoh 6, ya. Juga sedang buat contoh 6 ini. Perabot LE2 5.000 di sini, ya. Dan mari kita lihat ledger. Oke, ini dia account perabot LE2. Oke, September 1 baki CE1 5.000. So, sama dengan jawaban cikgu di sini, ya. Jawaban cikgu di sini. Oke, ini, ya. Ini jawaban cikgu. Oke. Seterusnya kita akan pindahkan pula. Oke, baiklah, kita akan pindahkan pula ini, ya. Account belum terima. Oke, 2.700, ya. Perniagaan Firas. Oke. So, seperti kita lihat di buku teks tadi, kita tengok balik buku teks, ya. Ledger ada 3 jenis, ya. Ada 3 kategori lah. Bukan 3 jenis. Jenis ada 2, kan, jenis ledger am, ledger has. Tetapi dalam ledger has ada 2 di dalam, yaitu ledger account belum terima dan account belum bayar. Oke, jadi seterusnya maklumat kita ialah account belum terima. Maka account belum terima Firas ini kita akan pindahkan ke ledger inilah, ya. Ledger jualan. Oke, ledger jualan ini nama lain dia ialah account belum terima, ya. Oke, jadi juga akan tulis di sini account belum terima perniagaan Firas, ya. So, code dia ialah LJ1. Oke. LJ1, mari kita lihat lagi. Oke, ruangan debit, ya, 2.700. Oke, maka ruangan hijau ini ialah ruangan debit 2.700. Oke, dari mana cikgu dapat ini? Dari jurnal am muka surat 1, ya.
Oke, jurnal AM muka surat 1 ya, 2700, dan ini juga sudah pindahkan ke LJ1. Oke, selesai ya untuk perniagaan Firas. Oke, seterusnya kita akan buat untuk account belum bayar pembekal TA pula. 3450 ruangan kredit. Oke, account belum bayar seperti mana kita tahu, kita ada ledger belian. Ledger belian ini nama lain dia ialah account belum bayar. Ya. So, juga akan tulis di sini account belum bayar. Oke, pembekal TA. Oke, jadi ini adalah LB1. Oke, LB1 sebelah mana tadi kredit ya, 3450. Juga akan tulis di bagian ini kuning ini 3450 ya. Ruangan folio ini juga akan tulis JE1. Oke. Nah, ruangan butir ini, apakah ruangan butir ini yang paling sesuai ialah sama seperti account sebelumnya, yaitu September 1 dia ialah Baki ya, Baki Bibi. Oke, so mari kita rujuk buku. Oke, kita rujuk buku di muka surat. Oke, muka surat ini ya. Nah, ini ialah tadi. Oke, ledger jualan, account belum terima, perniagaan Firas LJ1, samalah dengan tempat cegu di sini ya, sama dengan tempat cegu di sini. Oke, ini ya. Oke, mana ini Baki Bibi JE1 2700. Oke, sama dengan tempat cegu sini ya. Oke, September 1 Baki Bibi JE1 2700 ya. Oke, ini ruangan butir kita boleh besarkan sedikit lah. Oke, untuk ledger belian pula kita boleh nampak di sini. Oke, ledger belian ikan belum terima pembekal TA LB1 ya. Di tempat cegu pun juga sudah buat. Oke, nah, ini ikan belum bayar pembekal TA LB1, dan ini ya September 1 Baki Bibi JE1 3450, sama macam ini ya. Oke, Bibi. Oke kelas, so juga berharap ya dalam video ini kamu sudah mulai nampak kita di dalam bab 5 ini hanya ada 3 jenis, 3 kategori, yaitu ledger AM, ledger belian, dan ledger jualan ya. Sebelumnya di bab 4 kamu ada beberapa jenis jurnal ataupun beberapa jenis buku catatan pertama kan. Oke, buku catatan pertama banyak kan jurnal AM, jurnal belian, pulangan belian, jualan, pulangan jualan, apalagi buku tunai dan buku tunai runcit ya. So bab 5 dia semakin ringkas lah, ledger AM, ledger belian, dan ledger jualan, 3 sahaja ya. Cikgu akan teruskan lagi urus niaga ini. Oke, untuk memindahkan, oke ini sudah selesai ya, yang ini. Oke, urus niaga ini sudah selesai. Oke, kita akan lihat pula yang ini ya. Oke, ini pada September 10 oke ada berlaku ambilan. Oke, seperti mana kita tahu tadi
selain daripada jualan kredit dan belian kredit, jualan kredit berada di ledger jualan dan belian berada di ledger belian. Selain daripada itu, semuanya adalah ledger am. Oleh itu, untuk ambilan ini pun kita akan tulis ke ledger am. Ledger am keberapa? Kalau kita lihat di sini, ledger am 1 modal, ledger am 2 perabot, maka kita akan buat lagi satu yang baru, dipanggil ledger am ambilan, ya. Ledger am ambilan ini ialah LE3. LE3. Cukup padam dulu ini. Ledger am ketiga, ruangan debit 300. Di sini ya. 300. Cikgu, kenapa cikgu selalu cakap ruangan debit? Mari kita rujuk balik buku teks. Sebenarnya di dalam ledger, ini ya. Di dalam ledger kita ada bentuk T, ya, bentuk T dan bentuk ledger. Yang cikgu ajar kamu ini ataupun yang di dalam buku ini sekarang ialah dalam bentuk T, ya. T bermaksud ini ya kelas. Ini bermaksud T ini. Ini T kan? T. Ya. Di sebelah sini debit, ini debit, di sebelah sini kredit, ya, ini. Jadi inilah yang dipanggil bentuk T, ya. Ini ruangan debit, ini ruangan kredit, ya. Bentuk T seperti ini. Kelas. Jadi kita follow saja dulu. Kita follow saja dulu apa yang ada di dalam contoh 6, ya. So di dalam tempat cikgu sini ini, cikgu sudah sediakan warna hijau ini, cikgu panggil debit, kuning ini kredit lah. So 300 tadi perlu ditulis di debit ini. Ambilan akan dihantar ke LE3, ya. 300. Ini LE3 300. Ruangan folio JE 1, ya. Ambilan di sini. Ruangan butir, apa yang harus kita tulis di ruangan butir ialah kita lihat di sini belian. Ruangan butirnya belian. Belian September 10 hari bulan. 300 ini. Mari kita rujuk buku teks untuk memastikan sama ada jawaban kita ini betul, ya. Contoh 6. Mari kita lihat contoh 6 muka surat 160. Ini dia kelas. Ini dia tadi. Ambilan LE3 300. Sama kan macam cikgu buat ini. Kemudian kita rujuk pula jawaban untuk ledger dia. Ini ledger ambilan LE3, ya. Ini dia September 10, ruangan butir belian JE1 300. So kita rujuk jawaban cikgu. Ledger, ini dia, sama kan? So cikgu habiskan dahulu video pertama ini di sini. Kita akan sambung lagi nanti, ya. Disebabkan cikgu lihat jam sudah menunjukkan jam 7 pagi dan persediaan memasaklah
di rumah oleh istri cikgu, sebab kalau tidak nanti terdengarlah bunyi periuk semua piring-piring di dalam video ini. Terima kasih ya kelas. Semoga video ini dapat meringankan beban kamu untuk bab 5 ini ya. Kita gunakan contoh 6 ini untuk kita belajar tentang kita belajar tentang memindahkan ya, memindahkan catatan pertama ke dalam leja ya. Jangan risau ya, jangan risau, juga akan bantu kamu sepanjang PDPR ini sedikit demi sedikit. Jangan kelang kabut belajar ya dalam account ini. Permulaan saja ada agak susah, tetapi kemudian pasti lebih mudah. Oke, kita akan sambung lagi nanti ya video kita ini. Sekian dan terima kasih kelas. Oke.